god. Ini Eri yang bahaya weh. Weh. Hi semua, welcome back to my channel. Sampai segi yang dah tengok video ni, jangan lupa tekan button subscribe dengan notification bell. Lepas tu bagi thumbs up, okay? So enjoy. Hey guys, good morning. So today adalah hari ke berapa weh? 5 ke? Okay, double check. Okay guys, so hari ni ada hari kelima kita dekat Krabi, which is adalah hari terakhir untuk kita buat aktiviti. Esok dah kena balik ke Malaysia seawal pagi sebab kita tak nak terlepas train untuk balik ke Padang Besar. Balik kita tak naik flight, kita naik train. Today we are going to kayaking at Old Tallinn, okay? Old Tallinn kayaking. Aina pun tak tahu sebab Aina tak pernah buat aktiviti kayak. Pernah buat tapi bukannya kayak area-area bukit. So Aina tak tahu nikmat kayak tu macam mana. Sebab bagi Aina, kayak adalah satu benda yang penat. I hope korang akan doakan kesejahteraan aku. Wah, nak ubat lah. So actually dalam ni dia ada banyak package. Ada kayak at Auto Tallinn, lepas tu ada kayak sambil lunch, ada kayak plus swimming, ada kayak elephant care and kayaking ATV riding. So I nak ambil kayak saja. Tapi tak tahulah kalau dekat sana dia ada benda yang boleh ditambah. So kita ambil kayak sahaja sebab kita tak nak terlepas di waktu petang punya aktiviti ya. Di waktu petang aktiviti di mana kita hari ni rancang nak pergi ke Susan Hoi. Di mana situ adalah pantai fosil lebih kurang 40,000 tahun. So the awesome place yang kita kena pergi tengok. Finally we arrive. Dia punya ambil masa selama 30 ke 40 minit untuk sampai ke sini. Aina dan tidur kat atas tu sekejap. Kini kita orang tak sarapan. Dan kita orang memang lapar. Bertambah dah. So korang tak payah pergi beli sebab dia dah bagi siap-siap. Kalau contohlah tak ada kan, nak buat aktiviti air, tak ada. So dia dah bagi. Tak payah belilah. Bukan bagi free. Bukan bagi free means, bukan bagi terus. Let you know the same time together. I think some never do and some have the experience. I said we let you know the same time, okay? Then we eat some. Oh my god. Okay. Okay, I get the step. We see. That's definitely. Oh my god. Hello. Hello. Okay, thank you. Okay, baby. Di, ke kanan dulu. Okay, lah ni berhenti dulu. Can you help to pull my... Okay, thanks. Oh. Let me open up your dream. Okay guys, we need to follow the guide depan. Belah kiri lah. Oh, we getting cracked. You press your arms on my head. We fell into my small. You started out to face it. My heart went off like crazy. Kacau.
dengan jet ski. Sekarang kita try kayak. Dia pegang jellyfish. Oh my. Okay, we can eat. Kita akan berhenti di sini. Is it? I can try to touch. Oh my. Stay alive? No. Oh my god. Oh. Take it. Oh. Hidup lagi ke? Is it still alive? No, it's dying. Oh. No, I didn't hear that. Okay. I don't know what you want to do with it now, though. Okay, we need to go. This is in your kayak. Put it in the water. Away from the kayak. Gentle. I thought it was a live or dead. Yeah. Just let me freak out the way so I can see. You said it would be alright. I tried to stop you asking why. You started out to face it. My heart went off like crazy. You pressed your arms on my head. We fell into my small bed. You started out to face it. My heart went off like crazy. Yang ni trip orang lain punya geng ni. Yang patah balik ni. Allah, akak ni. Angkat. Oh, terlepas. Roti dah ada, sekejap saya pecahkan untuk awak ya. Lengoh weh, redup tu. Kurang sopan sikit, maaf. Banyak. Makan. Bih besar bih. Macam mana nak mengelok. Bih ni tertunduk. Bapa. Aku kok. Ya. Oh my god. Ampun kalau aku tengok keadaan lain orang ni aku tak tahu lah. Okay. Are you ready? Are you okay? Weh, depan tu aku nampak lagi weh. Kan aku nampak lagi. Aina takkan kayu lah. Sebab apa sahaja. Selalunya Aina kayu kan. Dia akan menyebabkan kesesatan lalu lintas. Biar idea je. Sebab ini area yang bahaya weh. Weh. Kita patutnya kena ke sana. Wih. Wih. Ya. Wrong way. Mak Sali gelok kat aku. Nasib dah nak. Okay. Sekejap. Bibi, kita dah tinggal jam kan ni, Bibi. Okay, go. Jalan, Bibi. Hampa tak payah tengok muka aku pun dah cukup tau lah keadaan aku. Aidah aku seorang kat sini. Aish. Stop, Bibi. Thank you. Oh, look, Kimmy. Have yourself your water. Oh, my God. Aina tak sure korang nampak ke tak. Tapi monyet dia tadi, dia curi sampli budak tu. Mak Saleh tadi ada yang kat belakang. Ada kat belakang tu.
dia curi sampai budak tu. Dan dia makan depan kita orang live. Aina tak dapat nak record sebab dia terlalu jauh. GoPro tak boleh nak dapat kan dia punya capture tu. But what? It's very naughty monkey. Sampai pula. So kita baru separuh jalan sebenarnya. Ada banyak lagi. Tadi kita di belakang, sekarang kita mendahului. Kita di hadapan. Cantik. Hai. Kita akan balik sebelah sana. Datang dari situ. Kita balik ke sana. Hai Baba. We arrive already, yo. Kebangki. Hampir. Berapa jam aku tak tahu duduk saja. Kau dengan kiu. How was your trip, bang? Good. Okay. Tired, long, long trip. 1 month only 10 days. We do circle. Only 10 days. In 1 month, depend on the moon. Oh. Oh, so it's not usually. Not every day. Okay. Ada full moon lah bila masuk. So kita bertuah lah. Cleaning first. Bye. Bye. Thank you. Terima kasih. Terima kasih. Nice to meet you. Bye. Bye bye. Thank you. Restoran tadi tu, Bob. As you guys can see, hujung sana. Fosil tu dia dekat situ je. Nampak tak? Dia lebih kurang 75 tahun. Bilion. 75 million. Million, 75 million. 75 juta tahun. Ha. Lama dia. Kalau pergi dekat, tengok dalam Google, dia macam nampak ada tulang-tulang hidupan laut lah. Tapi aku tak tahu apa dia. Kau nak turun sana sebab ada orang kat situ. Tapi asal daripada restoran tu lah. Ada main restoran tu kan? Mana dah sebab turun ni? Boleh berpiknik ke dia ni? Ni area orang piknik. Sebenarnya ni tengah keletihan tapi gagal juga tak nak habiskan hari-hari kita akhir begitu saja. Oh my god, what's that? Tak tahu tu binatang tu. Boleh tanya dia. Hai fosil, tengok haiwan. Tapi tu orang sini, dia macam bawa binatang tu jalan-jalan. Belum pun okey pun semua aku je. Hai. Can I record? Okay. Hai. Ni ke jalan masuk dia? National ni. This one national park area. Dia macam tu je. Kena bayar lah. Okay, aku dah tahu dah jalan dia turun. Di sini lah. Kena bayar lah nak pergi. Nanti buat mahal.
Pirelli. Kena bayar lah. Tuan take back. Tunggu tu. Kita nak pergi ke Pirelli. Hai, dia pergi check price. Dan oh, good. Dan tengoklah sama ada book lagi tak yang pesan tau. Dan tengok book balik juga tau. And we return back, what o'clock? Come back. So you guys kan nak pergi Pirelli, better korang pergi sebelum pukul 8 dan dia akan book last pukul 6. Tapi macam kita sekarang nak pukul 4 eh, okey lah, dia macam spend kat sana. Bag ni tak apa, kena ya. Ada apa? Oh. So, masa kita nak pergi awal lah. Haa. Bawa tu. Bapak naik dulu dengan selamat, ya? Tapi hari tu kita orang turun masa Venus 7 Sunset bukan kat sini. So kami macam keliru. Kan dia ada pilih west. So ni sebelah west dia lah. Ni west dia lah. Yang hari tu kita turun ke cave tu. Kau nak ke cave.